Selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua peserta kursus pada kali ini. Di sini saya akan berkongsi tentang apakah perkara-perkara penting yang harus dilakukan oleh sesebuah community sebelum memulakan taska atau tadika berasaskan bahasa ibunda. Di dalam sesi pada kali ini, kita akan membincangkan dengan lebih lanjut lagi bagaimana community boleh memulakan program taska berasaskan bahasa ibunda di dalam community Anda nanti. Ada beberapa perkara penting yang harus dilakukan oleh community. Yang pertama, community haruslah sedar mengapa program ini dilakukan. Oleh yang demikian, kita mencadangkan agar community membuat satu pertemuan ataupun perjumpaan yang akan melibatkan pemimpin masyarakat, juga ibu bapa kanak-kanak yang berumur 2 hingga 3 tahun. Di dalam perjumpaan ini ataupun mesyuarat ini, pihak SAL dan badan-badan lain yang arif mengenai program ini boleh berkongsi idea kepada komuniti dan memberikan kesedaran kepada mereka mengapa bahasa ibunda ini penting, mengapa menggunakan bahasa ibunda di dalam program ini, agar komuniti mengetahui dengan lebih baik dan memahami apakah tujuan sebenar program ini diadakan. Sebenarnya pertemuan ataupun perjumpaan yang pertama ini adalah untuk memberi kesedaran kepada komuniti. Setelah komuniti mulai sadar bahwa penting kepada mereka untuk menjaga dan memelihara bahasa mereka, maka barulah kita dapat membantu mereka untuk memulakan dengan langkah yang seterusnya. Selepas komuniti bersetuju dan sepakat untuk menjalankan program pendidikan awal kanak-kanak berasaskan bahasa ibunda, maka kita menyarankan agar mereka membentuk satu badan. Nah, di dalam badan ini ada penaung, fasilitator, guru, pembantu, dan lain-lain lagi. Selepas itu, di dalam badan ini nanti mereka akan berbincang bagaimana dari segi pelaksanaan, dari segi persiapan sebelum program ini berjalan. Selain daripada itu, perkara penting yang juga harus diberi perhatian ialah tentang program latihan kepada mereka yang terlibat di dalam program ini. Jadi sebelum mereka terlibat di dalam program ini, khususnya kepada fasilitator, guru, dan para pembantu, juga mereka yang akan membantu dari segi mempersiapkan bahan-bahan, mereka haruslah dilatih terlebih dahulu. Tanpa latihan, mereka tidak boleh menjalankan program ini dengan begitu saja. Jadi mari kita lihat apakah peranan ibu bapa. Yang pertama dari segi penglibatan. Penglibatan di dalam sekolah adalah perlu karena taska ini adalah sekolah community. Betul, cikgu-cikgu. Program ini adalah dimiliki oleh community. Maknanya di sini ialah community lah yang akan menggerakkan, community lah yang akan memastikan bahwa program ini berjaya. Jadi kita menyarankan penglibatan yang aktif daripada community itu dalam program ini. Dari segi kos untuk pelaksanaan program ini agak rendah sebab taska ini adalah percuma. Kita selalunya tidak mengenakan iuran kepada kanak-kanak yang mendaftar atau ibu bapa yang menyekolahkan ataupun mengantar anak-anak mereka di dalam program ini. Ini karena ibu bapa terlibat secara langsung di dalam pengendalian program ini. Ada guru yang memang kita sudah latih, tetapi ibu bapa akan bertindak sebagai pembantu guru dan oleh sebab itu kita adakan penjadwalan, cikgu-cikgu. Jadi contohnya kalau di dalam sekolah itu ada 10 orang murid, guru akan membuat jadwal. Jadi di dalam setiap minggu ibu bapak akan bergilir-gilir untuk menjadi pembantu di dalam kelas. Jadi itulah sebabnya kos pelaksanaan program ini percuma karena ibu bapak orang tua terlibat secara langsung di dalam program ini. Selain daripada itu juga ibu bapak juga terlibat di dalam aktiviti dalam kelas. Contohnya cikgu-cikgu untuk subjek seperti musik dan ketika aktiviti tarian tradisi, mereka boleh bersama-sama bernyanyi dengan kanak-kanak dengan guru.
Mereka juga boleh melakukan aksi lagu bersama-sama, dan pembantu ataupun ibu bapa tidak hanya duduk saja mereka atau melihat saja ataupun mengarahkan saja, tetapi mereka turut sama mengajar. Kalau itu tarian, bagaimana menggerakkan tubuh badan itu ditunjukkan oleh ibu bapak juga kepada anak-anak. Jadi ini adalah memastikan penurunan antara generasi itu penting, sebab ibu bapak ini adalah mereka yang mahir di dalam bahasa mereka, di dalam kebudayaan mereka, termasuk lagu-lagu, puisi, pantun, tarian dan sebagainya. Ibu bapak yang mahir, jadi mereka boleh terlibat secara langsung dalam program kita ini. Juga kita menggalakkan anak-anak itu bergerak secara aktif. Jadi setiap hari anak-anak ini ada permainan bebas, jadi kita menggalakkan ibu bapak juga terlibat. Jadi mereka harus membenarkan anak-anak bermain secara bebas tanpa kawalan yang terlalu ketat, tetapi dalam masa yang sama menjaga keselamatan mereka. Ada permainan dalam, ada permainan luar. Kita galakkan ibu bapa terlibat juga, sebab seorang guru mereka tidak boleh mengawal kelas. Jadi dengan adanya penglibatan ibu bapa ketika kelas berjalan nanti, ini akan memudahkan tugas cikgu pada waktu itu. Selalunya kita akan ada ratio, setiap 3 orang murid perlu ada 1 orang pembantu, ya. 1 orang yang akan membantu. Setiap 3 orang murid ada 1 orang yang membantu. Ibu bapak juga boleh membantu guru ketika sesi membuat craft tangan ataupun aktiviti kesenian seperti menganyam dan sebagainya. Sebab mereka mahir, mereka boleh mengajar kanak-kanak di dalam program ini. Selain daripada itu, kita ada sesi bercerita di dalam kelas. Selalunya kita akan menyampaikan cerita-cerita pendek yang panjangnya lebih kurang 3 hingga 5 menit di dalam bahasa warisan. Jadi aktiviti ini bukan hanya dilakukan oleh cikgu, mungkin cikgu boleh mengatur, pembantu-pembantu juga boleh mengambil bahagian di dalam aktiviti ini. Contohnya minggu ini cikgu akan membacakan cerita ini, dan minggu berikutnya cikgu meminta pula pembantu ataupun ibu bapa untuk memberi cerita kepada anak-anak. Dan perlu ingat peranan ibu bapa juga di dalam program ini. Ketika kelas sedang berjalan, mereka harus memberi pujian kepada anak-anak. Kita semua tahu anak-anak mereka memang suka dipuji. Jadi ibu bapa haruslah memberikan pujian. Bukan hanya guru-guru saja yang memberikan pujian, tetapi ibu bapa juga harus memberikan pujian kepada anak-anak bila masa anak-anak itu memaparkan perbuatan ataupun apa saja yang positif. Jadi pujian ini akan memberi semangat kepada anak-anak dan peneguhan kepada anak-anak bahwa apa yang mereka lakukan itu adalah baik. Dari segi mengumpul bahan-bahan, ibu bapa juga boleh membantu cikgu untuk memastikan bahan-bahan yang ada di dalam kelas nanti mencukupi. Jadi ibu bapa boleh mengumpul bahan-bahan yang mungkin terdapat di rumah dan tidak lagi digunakan pakai, dan mungkin itu boleh disumbangkan di sekolah, jadi itu boleh dilakukan juga. Dari segi disiplin, ya peranan ibu bapa juga penting, bukan hanya guru saja yang akan terlibat di dalam mendisiplinkan anak-anak yang sedang mengikuti program itu nanti. Jadi selalunya kalau di dalam program ini, bagi anak-anak yang bermasalah kita akan coba asingkan mereka. Oke, kita coba asingkan mereka dalam berapa menit, 2 hingga 3 menit, dan memberitahu anak-anak itu mengapa mereka diasingkan. Jadi ini dalam bahasa Inggris kita selalu panggil ini times out. Makanya bila anak-anak itu diasingkan 2 hingga 3 menit, dia akan berpikir bahwa oh rupanya apa yang dia lakukan kepada rekan dia karena dia memukul ataupun lain-lain lagi, itu adalah tindakan yang tidak betul dan akibatnya ialah dia diasingkan. Tapi
Tapi jangan lupa untuk beritahu kepada mereka kenapa mereka diasingkan daripada grup itu. Selepas mereka sudah paham dan mereka mungkin sudah meminta maaf dan sebagainya, kembalikan kepada kumpulan besar. Jadi itu adalah salah satu cara ataupun teknik bagaimana cara kita mendisiplinkan kanak-kanak di dalam program ini. Ada banyak lagi kaidah-kaidah mendisiplinkan kanak-kanak, itu kita akan bincangkan di dalam sesi-sesi yang berikutnya. Nah, sekarang kita berbincang tentang apakah peranan yang harus dilakukan oleh fasilitator. Fasilitator ini sangat penting karena mereka adalah orang yang akan membantu memastikan bahwa program ini berjalan dengan baik. Jadi aktiviti yang fasilitator akan lakukan selanjutnya akan membuat lawatan mingguan. Jadi dia akan melawat taska setiap minggu pada hari yang berlainan setiap minggu. Jadi kenapa hari yang berlainan? Sebab setiap hari itu ada fokus dia. Contohnya hari Isnin, Selasa itu lebih fokus kepada penceritaan, cerita lisan. Jadi Kamis, Rabu, Kamis, Jumat itu lebih kepada pengembangan bahasa, ada membaca, menulis dan sebagainya. Dan hari Jumat itu hari kelima itu lebih kepada review time. Jadi itulah sebabnya kita menyarankan fasilitator membuat lawatan hari-hari yang berbeza dalam setiap minggu. Dan ketika membuat lawatan itu, fasilitator akan memperhatikan guru, membuat observasi dan memberikan komen. Jadi ada borang-borang yang kita akan sediakan kepada fasilitator. Ini adalah buku rancangan mengajar dan di dalam setiap rancangan harian ini adalah ada terkandung ruangan bagi komen fasilitator. Jadi mereka akan mengisi ini ketika mereka membuat lawatan dan ini akan membantu guru-guru yang dipantau oleh fasilitator agar mereka boleh memperbaiki cara pengajaran mereka pada masa akan datang. Bukan hanya anak-anak saja yang harus dipuji, fasilitator juga harus memuji guru. Jadi pujian itu akan memberi semangat lagi kepada guru-guru untuk terus berusaha, dan dalam masa yang sama fasilitator itu menjadi seperti pembimbing dan rakan kepada guru itu sendiri, di mana setiap kali mereka menghadapi masalah berkaitan dengan program ini, maka fasilitator boleh membantu guru tersebut. Fasilitator juga harus memastikan agar penglibatan ibu bapa, memastikan bahwa ibu bapa, datu nenek menyanyi bersama-sama dengan guru dan kanak-kanak. Orang-orang turut terlibat dalam membuat aksi untuk lagu-lagu dan menolong, tetapi tidak melakukannya untuk anak-anak. Ibu bapa yang menolong itu membantu dalam permainan dalam dan luar. Jadi fasilitator di sini akan memastikan bahwa keterlibatan community itu ada. Ini maksudnya. Fasilitator juga memastikan bahwa ada aktiviti-aktiviti tradisi yang diterapkan di dalam program ini. Memastikan bahwa guru-guru mengajar aktiviti-aktiviti yang berkaitan dengan tradisi. Memastikan ibu bapa ataupun orang tua terlibat di dalam aktiviti-aktiviti tradisi dan memperturunkan itu kepada anak-anak. Selain daripada itu, fasilitator juga bertanggung jawab untuk mengatur mesyuarat. Jadi ini terpulang kepada badan ini sendiri, seberapa kerap mereka mengadakan mesyuarat. Mungkin fasilitator akan mengutus surat ataupun menulis surat kepada anggota badan taska mereka sendiri sekali sebulan ataupun 2 bulan sekali, membincangkan tentang hal-hal yang bersangkut paut dengan taskah bahasa warisan mereka. Sekarang mari kita lihat pula apa yang perlu disediakan oleh community. Jadi ini tidak mengira siapa-siapa saja di dalam community itu. Jadi khususnya untuk alat-alat bantuan pengajaran, yang pertama papan hitam riba ataupun labboard yang berukuran 40 cm kali 40 cm, dan selanjutnya ini dibuat daripada plywood. Jadi setiap kanak-kanak harus ada papan riba ini. Jadi dalam papan riba ini kanak-kanak akan menggunakan papan itu untuk melatih moto halus mereka, membuat lakaran, menulis dan sebagainya. Oke, bahan-bahan lain seperti alat-alat manipulatif, community boleh membantu mengumpulkan bahan-bahan terpakai yang tidak digunakan lagi. Mungkin ada biji getah
cengkerang, biji-biji yang sesuai dengan size kanak-kanak itu boleh digunakan dan diberikan kepada guru. Dari segi kebudayaan, kita ada buku hijau. Coba lihat lampiran apakah yang harus yang boleh disumbangkan oleh community, yang boleh diberikan oleh community. Jadi berpandukan kepada lampiran yang ada di sini tentang bahan-bahan kebudayaan, alat musik, guru-guru boleh merujuk di sini ya. Oke, community boleh merujuk di sini apa yang mereka boleh sumbangkan. Contohnya dalam segi kebudayaan, community mungkin ada baju-baju kebudayaan yang tradisi yang tidak digunakan ataupun mau disumbangkan kepada sekolah, jadi itu boleh digunakan. Ataupun ada alat musik yang tidak digunakan di rumah, jadi itu boleh disumbangkan kepada guru-guru di sekolah agar ianya boleh digunakan pakai ketika mengajar subjek kebudayaan dan alat musik nanti. Bulatan pelangi. Oke, bulatan pelangi saya akan tunjukkan nanti gambar dia. Nah, ini juga harus dilakukan, disediakan. Maafkan saya. Bulatan pelangi ini adalah satu gelung kain yang berwarna-warni. Selalunya anak-anak sangat suka dengan permainan ini. Jadi ini kita selalunya gunakan ketika waktu permainan luar. Jadi kita akan, kalau ada masalah nanti kita boleh tunjukkan demo bagaimana menggunakan bulatan pelangi ini dalam aktiviti. Sangat menarik. Boleh mengajar warna, boleh mengajar bentuk, boleh mengajar apa saja dengan bulatan pelangi ini. Oke. Jadi kita juga perlu bag-bag kecil, pundi kacang. Selalu kita panggil untuk pundi kacang. Ini size dia seperti ini, lebih kurang 10 cm dan dimasukkan di dalam kain. Oke. Zip dan butang-butang. Oke, dan ini ialah untuk moto halus mereka, membuka dan memasang butang. Dari segi peralatan luar, oke, kawasan yang berpagar. Oke, ini memang wajib untuk keselamatan. Jadi bangunan ataupun kelas harus ada pagar. Ini memastikan bahwa anak-anak selamat ya. Oke, buayan yang rendah ini kalau ya community mampu untuk menyediakan sekurang-kurangnya 3 atau 4 kalau dapat rangka memanjat yang rendah tidak melebihi 1 meter ya. Oke, alang atau kayu imbangan perlu ada. Jadi ini untuk mereka mengimbang ya, meniti, titian kecil. Jadi contohnya boleh dibuat daripada 8 atau 9 bata bersusun dalam barisan dan disemen. Ataupun boleh diperbuat daripada bulu atau kayu seperti jambatan tradisional. Jadi pastikan ya cikgu-cikgu untuk titian ini yang kamu ampai di tanah ini selamat digunakan oleh anak-anak. Oke, ini ialah perkara lain yang perlu disediakan juga oleh pengajar, guru, dan pakar bahasa. Ya, jadi ini sebenarnya kita akan buat ketika bengkel. Jadi selanjutnya kita akan membuat bengkel terjemahan. Ini terjemahan rancangan pelajaran harian, sukatan pelajaran di dalam bahasa warisan. Jadi di dalam buku hijau ini ada sukatan pelajaran ya, cikgu. Oke, ada sukatan pelajaran di sini panduan dia apa yang harus dilakukan oleh guru-guru hari Senin sampai Jumat, semua ada di sini dibuat, disediakan, dan ini haruslah diterjemah di dalam bahasa ibunda. Ya, jadi selalunya untuk template kita akan berikan guru-guru itu di dalam bahasa Melayu. Jadi selalunya kalau ini mengambil masa yang lama, cikgu boleh terus menggunakannya, tetapi bila membuat rancangan hariannya itu harus di dalam bahasa ibunda. Ya, jadi ini harus diterjemahkan. Oke, dan di dalam bengkel ini juga kita ada bengkel membuat cerita. Jadi untuk cerita ada banyak jenis-jenis cerita yang kita ada. Oke, ini adalah buku kecil. Oke, dan ini adalah contoh buku besar, ya, buku besar. Jadi ada sebanyak 32 jenis cerita kanak-kanak yang harus disediakan ya cikgu-cikgu. Ya. Jadi cerita-cerita ini selalunya menarik dan seronok untuk didengar oleh anak-anak. Jadi ini adalah salah satu perkara yang harus disiapkan ya oleh cikgu-cikgu, harus bekerja keras untuk membuat cerita ini. Oke, untuk buku abjad, buku atau lembaran kerja yang digunakan dengan kanak-kanak berumur 4 tahun di dalam tahun kedua Taska.
Oke. Jadi buku abjad ini ada kaitannya dengan buku pre-prime ya, cikgu-cikgu. Nanti kan kalau kita ada masa kita akan tunjukkan buku pre-prime tersebut. Ini untuk membantu anak-anak untuk belajar bagaimana mereka menulis abjad dengan betul ya. Cerita untuk didengar, oke juga sama. Ini lebih kurang sama dengan ya ini 32 cerita. Kita ada big book, kita ada small book, buku besar, buku kecil, cerita pendengaran. Oke, ada 3 jenis. Oke, ada masa nanti kita akan secara khusus memberi penerangan yang jelas tentang jenis-jenis cerita yang digunakan di dalam program ini. Oke, ini yang saya maksudkan tadi buku besar, gambar-gambar. Jadi gambar-gambar juga ada pelbagai jenis. Ada gambar besar bertema, gambar berurutan, cut-cut gambar yang dilukis ataupun dihasilkan oleh artis-artis artisan tempatan ataupun pelukis tempatan. Buku prima ini ya ini saya sudah jelaskan tadi, buku prima ini kita gunakan untuk mengajar anak-anak itu melihat bentuk-bentuk, simbol-simbol dan menyebut bunyi-bunyi huruf dengan betul. Oke. Dan ini membiasakan tangan mereka menulis moto halus mereka. Ya. Perlu ada cut-cut abjad, ini dalam ukuran yang kecil, ada cut-cut abjad, ada kotak-kotak abjad, tempat kita meletakkan cut-cut tersebut, dan selanjutnya kelas itu cikgu-cikgu harus diletakkan label, ya seperti pintu, tingkap, dapur, dan sebagainya. Oke, dan label itu harus di dalam bahasa ibunda ya cikgu-cikgu. Dan oke, papan tanda pastikan di depan taska atau tadika itu nanti perlu diletakkan papan tanda yang besar dan Anda menulis di sana apabila Anda masuk bahasa, contohnya bahasa Kimaragang saja yang digunakan. Bahasa Kimaragang saja yang digunakan dalam kelas. Ini akan memberi peringatan kepada para pembantu, ibu bapa dan pelawat untuk tidak menggunakan bahasa-bahasa yang lain selain bahasa ibunda di dalam kelas nanti. Oke, kad huruf, 2 kad untuk setiap huruf untuk memainkan. Oke, ini kad huruf kita sediakan set yang lain tetapi kita buat secara berpasangan. Jadi ini kita boleh gunakan sebagai Indo Games nanti. Ini kita boleh buat demo nanti. Kalau ada masa kita buat demo bagaimana menggunakan kad-kad huruf itu di dalam permainan dalam. Oke, kad nama setiap anak-anak harus ada 2 kad nama mereka. Kertas tebal supaya boleh main permainan memadankan kad. Ya. Nah, jadi ada aktiviti-aktiviti mereka menggunakan kad nama. Jadi itu kita boleh tunjukkan nanti bagaimana membuat aktiviti tersebut. Ada kad nomor juga, satu set untuk kelas angka 1, 2, 3 seluruhnya untuk taska. Kita akan fokus kepada kiraan 1 hingga 10 saja. Oke. Nomor dan gambar 1 hingga 10, satu set untuk kelas. Makanya ada nomor dan ada gambar. Contohnya 1 ada gambar 1 kereta. 2 dan ada gambar 2 biji guli. Oke. Jadi ini digunakan untuk subjek matematik ya cikgu-cikgu untuk mengira, menghitung, belajar menghitung di dalam bahasa ibunda nanti. Bangunan atau taska kita akan letak sudut-sudut dan kita akan letak di gambar ya, gambar-gambar activity untuk setiap sudut tersebut. Jadi pastikan label-label dan sudut tersebut menggunakan bahasa ibunda. Teksnya di dalam bahasa ibunda. Kita juga mahu supaya dalam program ini anak-anak ada banyak alat permainan, blok-blok kayu, ada boneka dan sebagainya. Ya, jadi ini menggalakkan anak-anak itu belajar dan dalam masa yang sama bermain sambil belajar. Ini adalah salah satu konsep ya, prinsip taska ini di mana anak-anak belajar ketika mereka bermain. Oke. Dan guru-guru harus menyediakan kad-kad bentuk ya cikgu-cikgu. Ada bentuk bulatan, segitiga, segi 4, bintang. Jadi ini boleh digunakan kepada anak-anak nanti untuk mengenal bentuk-bentuk di dalam bahasa ibunda. Dan bentuk-bentuk ini nanti boleh buat di dalam beberapa set berlainan warna ya.
Jadi ada activity yang boleh dilakukan itu. Ini sangat menarik. Ada masa nanti kita boleh share. Oke, ini permainan bentuk dan warna. Oke, ini tidak apa. Ini saya sudah jelaskan tadi. Cut nomor, cut nama, cut bentuk ini semua boleh dibuat permainan ya, cikgu-cikgu. Oke. Keperluan taska yang lain, sila rujuk buku hijau dari muka surat 132 sehingga 138, cikgu-cikgu. Oke, ini dia contoh bulatan pelangi ya. Bulatan pelangi, mereka boleh membentuk bentuk-bentuk 4 segi, bulatan dan sebagainya, ada warna-warna dan sebagainya. Oke, mereka boleh menari juga, bernyanyi ketika aktiviti ini. Ini sangat baik. Ini adalah contoh buku pre-primer yang saya tunjukkan tadi. Ini boleh membantu anak-anak membiasakan menulis dari ini prinsip ya, menulis dari kiri ke kanan. Ini mengenal pasti bulatkan gambar yang sama bunyi, mengenal pasti bunyi yang betul. Ini cari dan bulatkan huruf yang sama. Ini adalah membantu anak-anak dari segi visual melihat bentuk yang sama. Ini penting, ini asas untuk membaca dan menulis, cikgu-cikgu. Sekian dan terima kasih.